How's it going guys? My name is Amir Rulo dan hari ni aku akan buat satu CD baru which is called What's Up Twitter. Yes, What's Up Twitter. Kenapa aku buat benda ni? Korang kena tahu tau tak, Twitter ni dia macam Facebook tau. Macam benda viral je berlaku kat Twitter, benda viral je berlaku kat Twitter. Facebook pun sama gak, tapi Facebook ni dong banyak viral benda-benda yang dah lama lah. Contoh Twitter dah viralkan benda ni 2 minggu lepas, tapi Facebook pun nak viral. So macam tu lah. So ini kita akan tengok WhatsApp Twitter. Yes, WhatsApp Twitter. Sebab banyak benda viral yang berlaku, dan aku sebagai content creator yang tak tahu nak buat apa, nak main game pun tak tahu, Nak buat ni pun tak tahu. So aku just buat je lah apa-apa pun, asalkan aku boleh hidup. Oh my god, this is so funny. I will never delete Twitter. This shit is the funniest social media platform. Yang Zainal, yang dia pun buat lawak, Yang Zainal. So apa yang kita boleh nampak, dia retweet lawak dia sendiri. Kes Emma Sajak Fatia tak habis lagi. Fatin Alifah pula buat hal. Tapi kali ni aku sokong Fatin Afifah. Mereka kan post muka sendiri tak boleh, so I figure maybe I can put someone else face instead. Jangan komen jahat-jahat, okay? We are better than that. Be nice, good things will come to you. And Fatifah ni asyik post kamu, muka dia lawa sangat ke? Tahu tak? What? Aku tak faham. Jangan cakap aku bodoh, okay? Jangan triggered. Dan the reason why kenapa aku suka Twitter, diorang suka buat thread tau. Which is thread ni dia adalah macam buku, macam orang panggil apa, ala-ala Wattpad lah. Macam kau boleh cerita semua benda dalam thread. Macam ni ada orang kata 6666 retweets, dan saya akan beritahu anda sesuatu yang tidak pernah ceritakan, tidak thread di Google, tidak thread di buku. Which is pasal apa tu, aku rasa macam Illuminati, Freemason, bagaimana tu lah. And then thread kebanyakan lagu ni pasal Gloomy Sandy punya lagu. Jangan dengar lagu tu, serious shit, jangan dengar lagu tu. Kalau korang ada jiwa kental, dengar lagu tu. Alright, ni ada pasal Johannes. Which is kalau kau tak tahu, Johannes ni dia adalah Viner Melayu dulu-dulu lah. Sama geng dengan Prismit, sama geng dengan Mabodoski, ada Alex, semua bagai lah. Ada geng-geng lah. Tapi you know, Viner mati, dia pun masuk YouTube, masuk Facebook, masuk Star semua, jadi sampah. Ni lagu ni tak ada viral sangat, which is dia ada 2.9k retweet dan 7.5k like. The reason aku like sebab aku nak buat video ni, sebab aku tak nak benda tu terhilang. Faham tak? I got it. I got my receipt, but looking like phone numbers. If it ain't money, then wrong numbers. Black card on my business card. The way they be sending that song for me. I don't mean to brag, but I'll be like, put it in the bag, yeah. When you see them rags, they stick though like my ass, yeah. Go from the store to the booth, make it all back in one loop. Give me the loot, never mind, I got the juice. Nothing but never wish you. Look at my neck, look at my jack. Got no money to pay me respect. Apa yang aku nampak daripada okay, sebelum aku react benda ni, aku akan baca komen dia lah eh. Tak sedap lah Johannes, janganlah main Syed Arena. Awak nyanyi tak sedap, tapi kalau tak nyanyi ni kenapa aku suka react Twitter. Diorang post benda yang funny, awak. Diorang macam reply benda tu, benda yang funny tau. That's why I like it. That's what I like eh. Apa pasal aku, don't know why you hate it eh. Ni adong ni seorang je puji. Okay, banyak lagi. Oh my god, I thought I was alone. Okay, dua orang puji dia. Lunaknya suara hancur, love from Malaysia. Ni gula si lemak tu sudahlah, tak payah kepala korang. Nice pada dia, confident biar bertempat. I thought your voice was good, but oh my god, I was fucking wrong. I thought a kid was singing. It was so beautiful. The best time to delete this tweet was immediately after sending it. The second best time is now. You're annoying, but okay. Kalau tu Johannes ni dia ada buat lagu Nasi Lemak, which is Taki-Taki Parody. Jangan tengok, sampah. Sampah. Okay, aku punya reaction pasal Johannes punya, tak kata, tak tahu nak kata parody ke parody, cover song lah, cover song. Dia ada dua benda yang dia dapat, positif dan negatif. Negatifnya, Johannes punya suara tak sedap langsung. Positifnya,
Joe tahu suara dia tak sedap, tapi dia main taram je, dia confident tinggi, dia main post je kat Twitter walaupun dia tahu yang dia akan kecam, yang dia akan dikecam. So yeah, next thing is budak tanya soalan betul, dia tak tahu apa-apa, terus IG bagi jawapan sesat. Ini yang MRSM nak, iPhone ikut tu Dajjal, Samsung ikut tu sugar. Allah Akbar. Nak tanya satu soalan, otak tak kepala ke lutut? Okay, kenapa Illuminati ada satu mata? Kisahnya macam ni. Satu hari ada seorang lelaki yang bernama Ilu. Nama dia Ilu. Dia berjalan-jalan. Tiba-tiba dia jatuh cinta dekat seorang perempuan yang bernama Nati. Jadi Ilu jatuh cinta dengan Nati. Tapi malamnya Nati tu seorang perempuan yang cantik. Tapi bila Ilum datang kat depan dia, "Assalamualaikum awak. Awak buat apa tu?" Dan Nati tiba-tiba, siapa yang cakap? Rupanya Nati tu buta. Dan seterusnya. Buta. Jadi Ilum pun mengertikan, buat apa aku suka pada seorang perempuan kalau aku ada mata dia tak ada mata. Jadi dia korbankan satu mata dia, dia bagi dekat Nati. Okay, sebelum aku react, aku akan tengok komen dia. Ini namanya bodoh, seikhlas hati bodohnya. Semoga Allah memelihara kita dari kebodohan. What you know, what I mean, what you, I want to, you know. Bangang sial. Kebodohanmu meningkatkan kesabaranku. Okay, ni Aiman Bana, the real Aiman Bana ke? Okay, betul. Jangan ambil satu video di luar kontes dan keluarkan spekulasi buruk. Jemput datang, okay. Dan ada orang reply, "Salam Ibana, saya pernah datang ceramah awak ya. 2 jam ceramah, 1 jam suku melalut lari tajuh, 15 minit ilmiah. Masa melalut tu rasa nak pergi ke depan, tak perlu kau pakai mikrofon. Wassalam." Heh. Dan dia pun tergaduh dan diam. Ada dia reply lagi. Ha, okey. Ibana ni famous apa tadi dia buat pasal yang dia kata apa tu? Paid review adalah haram. But for me, aku tak tahulah, aku, you know, ilmu agama aku cetek. Tapi banyak ustaz-ustaz cakap bukan senang untuk judge benda tu haram atau halal. Tapi dia cakap benda tu haram. So I don't know what to say, but aku just follow ustaz-ustaz lain. Mengaku Aiman Bana ni bab. Mampus je lah, kau nak percaya, tak nak percaya, kau percaya. Faham? Adakah surat khabar ini cuba nak sensor rambut? Great job Cosmo, you done it again. Okay, pasal ni pasal isu Emma Maimbong dengan Abang Syed Saddiq, which is dia umur berapa, 30 tahun eh? Tak tahu lah, korang tak kenal Syed Saddiq, namanya korang bukan rakyat Malaysia lah tu. Korang bukan rakyat Malaysia, mungkin orang Indon pun kena Syed Saddiq. Mungkin korang duduk dalam gua kot, maybe FAS MU ke. Pasal isu Emma Maimbong dengan Abang Syed Saddiq ni, bagi aku aku tak tahu apa tiba benda ni meletup lah. Dulu Emma Maimbong dengan Zizan tak ada pun, dia meletup tapi tak ada macam siap keluar suat khabar. Mungkin maybe ada kuat, tapi macam ni adalah the main topic je, tak ada benda lain ke nak ulas. Tapi tiba kau nak ulas pasal Emma Maimbong dengan Abang Syed Saddiq. But for me, tak perlu kot. Dia punya privacy lah. Dengan MOMO pun tak ada pun post dekat Instagram official dia. Mungkin dia post dekat alah biasa artis kan, first account untuk dia dah hot, second account dia just buat untuk dia. Mungkin dia post kat itu. But macam biasa lah, macam ya, Dewi remaja hantar dekat close friend tapi keluar dekat satu dunia. Ada orang kata benda ni memang tak penting, tapi benda ni sebenarnya tak ada kaitan pun dengan Syed Saddiq. But for me, ada kaitan. Abang dia adalah Menteri Sukan dengan apa tu? Tengok, aku pun lupa nama dia. Youth and Sport eh. Minister Youth and Sport lah benda lah. Tu abang dia punya macam apa panggil, jawatan lah. Which is jawatan tu tinggi. But tapi kalau adik dia sendiri buat perangai macam tai, dia akan efek lah. Dia akan cakap, "Apa ni Syed Saddiq, kau tak terjaga family ke? Kalau kau tak terjaga family, apatah lagi kau nak jaga Malaysia." Ambil kau ayat aku. Bagi aku, stop lah benda Emma Maimbong ni. Sepah dalam Twitter aku ni.
Akan aku nak review pasal Imam Membong kan lepas ni. Sebab bosan. Okay, aku rasa tu je benda-benda ni. Okay. Memang bosan pun aku tak ada idea. Nak main game semua tak ada. So aku just see you guys in the next video. Bye bros. Bros pretty pies and bye guys. Ciao, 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 ciao.